mana sih ya? Lebih baik ini. Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Carlota. Selamat petang. Hari ini si abah aku balik ke? Tak. Okey. So, setelah 8 bulan aku tak upload video, aku kembali. Yay! Dan hari ni aku ada beli satu benda. Ho. Benda apakah itu? Guys, inilah benda baru kita ya. Yeah. Aku tak tahu siapa beli. So, without further ado, let's get this thing. Sorry guys, aku tak ada pisau-pisau apa pun. Pisau aku tumpul. So, shit man. God damn. Oh shit man. Oh shit, this thing is original man. So, sorry guys, aku kena buka ni. Double hand eh. Right, so sorry. Boom. Nampak tak? CKS Junior. Oh shit man. Holy fuck. Okay. Shit dude. Holy fuck. This device okay. So, warning eh. This device is intended for use by those age 20 plus only. Not intended for use by children, pregnant or breastfeeding women. Or anyone at risk of heart disease or asthma. Keep out of reach children and pets. So, basically, aku tidak termasuk dalam golongan 21 plus, children, pregnant ataupun breastfeeding woman. Aku teenager. So, basically aku boleh lah, sial. So, aku tak tahu siap berapa ringgit diorang beli tapi aku rasa aku akan buka aku ke inside the box ah. CKS Junior, One Junior Port. Oh, bodoh, siap tak ada. One Junior Port, micro USB cable, spare O-ring and 0.6 ohm mesh coil. So, basically ah benda ni made in China. So, yalah. Bro. Benda made in China ni, bro. Is the most greatest thing lah. Even iPhone made in China bro. Kau tengok tepi. Okay. Jadi box ke box, back to back with my clip. Mata-mata mereka buta, kita boleh tengok box dia belang-belang. Oh shit. Belang-belang sial. Jadi aku tak tahu siap. Kalau aku buka ni kan, aku rasa berdosa tu. Shit dude. Tapi tak apa. Korang tengok dulu timun ni. So basically aku ni timun. Bodoh siap aku timun. Aku buka lah bodoh. So basically korang tanya, kemungkinan korang tak tanya, kemungkinan korang tanya, korang ingatkan aku guna stand ke apa? Tak pun, aku guna benda ni je. Jadi kalau aku nak rekod, aku letak lah sini. Ha. Tu lah. Tak ada pun guna kamera mamai. Aku kan miskin, tak duit nak beli benda ni. So CKS Junior. Aku tak ingat dulu aku beli yang apa, yang punya, dia punya model aku tak ingat. Tapi yang penting sekarang ni kita nak buka. Okay guys, without further ado, let me open this. Biar aku buka eh. So, pisau of course. Jangan guna pisau kalau tak ada pengawasan orang dewasa. Tapi kalau korang teenager boleh lah. Okay. So, pisau. Woohoo yeah. Oh shit man. Holy fuck. Eh banyak dosa dia aku buat tadi. Okay. So shit. Not dead. Alright, so okay, the moment of truth. Kalau aku kena scam pun kena scam lah siap. Benda ni murah. Okay. Buka lah. Sorry guys. Aku ada, aku tak panggil. Sial tu kalau apa-apa siap. Wow shit. Sial.
Oh. Shit, dude. Shit, man. God damn. So, tengok dia punya tu. Apa ni? Aku rasa kemungkinan ni of course lah benda tu. Wah, buka lah. Okay, sorry guys. Kena buka ni. So, ini of course dia punya charger. Oh, shit. So, guna charger Android lah kalau korang boleh dengar. Sebab tadi lagi aku rasa port yang guna charger iPhone. Bodoh, siap. Port guna charger iPhone. Sorry lah guys kalau kau rasa aku banyak... Aku rasa semua tu. Jadi tu lah. So lah. What's in the box? In the box. Yes lah. So when you open the container, okay. When you open the thing, you got the warranty from CKS Junior. Not warranty actually lah. The kind of sticker you get every time you buy a port. Dah bukan sticker. Tutorial anjir. Bodoh siap. Okay, so tutorial. Okay, jadi aku tak review lagi port dia. Lihat tu. Aku rasa aku tak isap kot. Riak tu isap. Bodoh siap. Okay, so tengok je. Oh shit. Alright. So benda dah fokus. Look at that, man. Oh my god, look at that. Boom. Kemo siap. Okay, put this back in its place. Ho. Pee. Bapak. Dia punya bapak dia. Bapak. So. So korang tengok lagi kan. Okay, ni punya dia punya belakang box. Dia punya ni, ni. Okay. Jadi aku rasa that concludes our review for today. And see you guys after 8 bulan. Okay. Jumpa korang selepas 8 bulan. Aku tak upload benda-benda sebab aku busy. Kenapa aku busy? Oh, shit, peperiksaan yang akan berlaku pada tahun ini. Jadinya, korangnya bolehlah maafkan aku kan. Sebab, yalah, aku pun ada hidup sendiri. Aku pun ada benda sendiri nak buat. Jadi, yalah. Aku pakai loket betina mana. Tengok tak terjoget. Eyah. Okay, so, disebabkan aku rasa aku tak tunjuk muka aku. Aku bebas daripada pembulian. Yes! Siap, janganlah. Janganlah beli aku dulu. Aku cuba. Aku cuba lah. So, kalau macam ada orang komen-komen ke, siap, kenapa kau buat benda ni, siap? Bodoh lah, siap kau. Aku tak. Weh, come on lah bro. Aku tak isap. Aku cuma buat review je. Orang bayar paid review kat aku. Aku buat je lah. Kau faham? So macam ni lah. Kau punya problem ke? So that concludes lah. After all, we are human after all, right? We make mistake. And you know, thing happen. So yalah. Bodoh siap aku buat macam ni. So, ni atas. Ni tepi. Ni belakang. Ni bawah. Ni tepi sekali lagi. Ni pula atas sekali lagi. CKSbrand.com. So yalah. Thank you for watching and see you guys next time. Bye bye. Bukan the end of the video. Sorry. Aku buat emotional. So kita tak buka lagi ni. Jadi kita buka. So kalau aku cakap benda ni okay. Sebab apa? Sebab dia punya magnet tau. Macam ni lah. Magnet eh. Sebab dia tak macam yang lain. Kalau yang lain dia macam ada satu benda tu dia melekat. Tapi ni tak. Ni guna magnet. Full 100% magnet. Okay, jadi macam dia tak jadi loose. Dia tak jadi loose. Macam dia punya, apa tu panggil? Dia punya shape ah. Bukan dia punya shape sial. Dia punya apa tu? Dia punya penutup. Dia punya casing. Tak jadi loose macam kalau macam dia tak jadi longgar. Dia macam tak jadi. Ah shit, longgar. Siap, what the hell. Kena beli yang baru tak. Dia macam magnet, see. All the magnet here. So
So janganlah hilang magnet. Magnet dia letak dah dalam tu, okay. So kuasa kan, kuasa ni ni yang first hand lagi. So dia ada kat sini, dia cakap peel off ya. Aku tak peel off. Sebab apa? Sebab aku nak jual pula eh. Oh shit eh. Sorry guys, aku demam. Okay, so basically tu lah. Dia akan, aku rasa dia tak ada bateri lagi siap. Macam kalau ada bateri kan, kalau ada bateri dia akan apa tu? Mesti lah dia ada macam tunjuk kan. Aku rasa petunjuk dia kat sini kot. Aku rasa nanti aku tunjuk dia punya manual. Oh my god, manual! Sorry guys kalau aku banyak menjerit. Aku buat untuk YouTuber. So okay, so ni kat sini cakap compatibility all e-liquid salt nicotine and CBD vape liquid. Dimension at 4.3mm × 40mm × 90mm. So basically 3.32 inch × 1.75 inch × 0.75 inch. Variable voltage 3.2 voltan / 3.5 volt / max. So basically jangan charge dengan charger Oppo yang apa tu panggil, yang 18 volt. Jangan siap, jangan, jangan rosak. So port capability 3mm, 2mm UK / EU. Aku rasa dia cakap sini 3mm untuk untuk dia punya model yang diorang release outside UK/Europe. Jadinya with adjustable airflow. Yelah, sebab kat UK, UK United Kingdom kan, dengan Europe, diorang ada nicotine limit untuk port semua. Jadi macam dia punya smoker percentage dekat UK, United Kingdom dengan Eropah sikit. So basically lah tu lah. So micro USB, micro USB. Oh shit, tak fokus. Micro USB 1 ampere charging. So basically kalau korang guna charger 1 ampere, iaitu charger stock, dia akan mengambil masa 40 minit. Coils available 0.6 ohm cantal mesh, 1.2 ohm cantal MTL dan 1.5 ohm ceramic. Safety feature 10 second cut off timer. Jadi 10 second kalau 10 saat korang tak guna, dia di off. Low battery protection, kalau dia low battery, dia macam ayolah, low battery macam lagi low power mode ah. Short slash overcharge protection, cara short ah. So coil replacement guys, kalau korang nak tu okey ah, remove lah nanti cover. Okey, aku tengok je, aku bagi tengok. Okey, seterusnya. Oh shit. Eh, video lepas aku tak boleh lagi siap. Okay, tu lah. Sepatutnya aku open kat sini. Aku open kat sini. Tapi aku open dekat depan ni. Sepatutnya kalau aku open je, aku buat macam ni. Oh, sikit SG ni. So jadi ni aku cakap power button kat situ. Tu light indicator. Okay, kalau kat situ dia cakap voltan dia kat tu, kat max tu. Maksudnya kalau dia nyala kat situ, korang stop ah. Better stop. Sebab apa? Sebab dia punya volt tu dah lebih. Okay. Lepas tu dekat tengah-tengah tu 3.5 volt tu, dia punya okay. Dah okay. 3.2 volt pun okay. Jadi better lah. Okay, battery status itu ditunjuk merah, kuning, biru. USB kat situ. Lepas tu voltage button, korang tengok volt. Aku rasa kalau korang guna max memang panas lah. Okay, so
Yelah vote tu. Faham-faham lah. Power. Ni pot lah. So basically biasa lah. 3.5 vote semua. Yelah. Yeah. That concludes our review for today. So see you guys next time.